بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله قال الله سبحانه وتعالى اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون الله تعالى برفرمان وهي ارى بَرْإِيمَانٍ difardukan kepada kamu untuk puasa di bulan Ramadhan Sebagaimana Allah pernah memfardukan kepada umat-umat terdahulu Mudah-mudahan kamu menjadi orang-orang yang benar-benar bertakwa kepada Allah Alhamdulillah Kita merafakkan syukur pada Allah Ta'ala Kerana pagi Jumaat yang penuh keberkatan ini Kita dapat hadir dalam majlis ilmu Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita Dengan penuh limpahan keberkatan Terutamanya Bila kita akan melangkah masuk ke bulan Ramadhan ayat yang Allah turunkan memerintahkan kepada kita berpuasa di bulan Ramadan ini Allah sebut ya ayyuhallazina amanu iaitu wahai orang yang beriman perintah puasa ini tak termasuk kepada orang yang tidak beriman kepada Allah dan ini adalah sebahagian daripada ayat Madani yang Allah turunkan kepada Nabi sewaktu Nabi berada di Madinah. Allah kata wahai orang beriman bermakna hanya orang beriman sahaja yang diperintahkan Allah supaya mengerjakan ibadat Ramadan. Sebagaimana juga orang sebelum daripada kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka juga ada yang beriman sebab itu Allah Taala kata kama kutiba alal ladzina min qablikum sebagaimana yang dipardukan kepada umat terdahulu siapa umat terdahulu mereka juga beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan banyak ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala Yang lain juga menceritakan dan memerintahkan hanya kepada orang beriman. Orang yang tidak beriman tak diperintahkan oleh Allah Subhanahu taala. Walaupun zaman dulu ada juga orang beriman kepada Allah, tapi syariat ah dia tidak sama dengan syariat ah yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadang kala jauh berbeza dari segi syariat. Ah. Termasuk juga dalam bab amal ibadah puasa ni. Orang dulu-dulu puasa, dia puasa waktu dia sangat panjang Dan permulaan turunnya ayat puasa Sahabat Nabi berpuasa Sebagaimana orang terdahulu puasa Puasa dia panjang Yang penuh dengan cabaran Mencabar puasa dia panjang Dan patelaga dia pun Sangat-sangat agak berat kepada orang yang berpuasa. Orang yang berpuasa ada riwayat kata bermula daripada selepas waktu fajar dia berbuka waktu maghrib lepas tu lepas isyak bermula daripada isyak lepas isyak dia kena puasa sapalah waktu maghrib esok pula ada sahabat nabi yang berpuasa dan bila siapa waktu berbuka tak sempat nak berbuka sehingga masuk waktu insyak bila masuk waktu insyak dia kena puasa sambung lagi sebab tak ada nak buka ada sahabat nabi yang rebah jatuh dan cerita itu sampai kepada nabi nabi tak boleh kata apa sebab Allah perintahkan seperti itu dan bila berpuasa umat terdahulu bila puasa Sebulan-sebulan dia tak boleh bersama dengan suami isteri Ada sahabat Nabi yang berpuasa Di permulaan turunnya ayat memerintahkan puasa Sebagaimana orang dulu puasa Ada di kalangan mereka yang puasa Tiba-tiba mereka tersalah ha, bersama suami isteri Cerita itu juga sampai kepada Nabi Nabi ini sangat rasa simpati kepada umat dia Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihima anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim Nabi sangat bersimpati kepada umat dia tapi kan itu dah perintah Allah Subhanahu wa taala maka umat Islam pada waktu itu buat apa yang diperintahkan oleh Allah sehinggalah Allah taala turunkan ayat uhillalakum lailatal siyamir rafathu ila nisaikum hunnal libasul lakum wa antum libasul lahun kulu washrabu hat sehingga lah ayat kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad minal khaytul aswad minal fajr thumma ila al-lail dihalalkan pada waktu malam untuk kamu bersama dengan suami isteri kemudian diizinkan kepada kerana mereka pakaian bagi kamu dan kamu pakaian bagi mereka diizinkan kepada kamu untuk makan dan minum sehinggalah terbitnya fajar masuknya waktu subuh ayat ini telah turun untuk memansuhkan hukum berpuasa sebagaimana umat terdahulu puasa kalaulah tidak dimansuhkan ayat ini maka sudah pasti menjadi satu bebanan yang berat kepada kita inilah sifat ajaran Islam tuan-tuan ad-dinu yusrun Walain yushad din illa Galaba. Agama ni mudah Agama ni mudah yang Allah Ta'ala turunkan Tidak ada orang yang memperpayahkan dalam urusan agama Melainkan dia akan tewas Agama ni mudah Jangan payah dalam urusan agama Kerana syariah dan pembentukan syariah ni Dibina di atas dasar yusrun sebab itu Nabi SAW Apabila Nabi Semaya Terawih Ada riwayat kata Nabi keluar Semaya Terawih ni tiga malam Ada yang kata empat malam Hari pertama Nabi Salat Terawih Maka orang, sahabat Nabi tengok Dan pada malam kedua Ada orang turut belakang Nabi Pada malam ketiga Maka ramai orang turut belakang Nabi ada riwayat kata malam ke Nabi tak keluar Sahabat panggil Nabi Bapa tak tahu bila semalam terawih ni Bila sapa waktu subuh keesokan harinya Sahabat bertanya kepada Nabi Semalam orang ramah Bapa tak tahu bila semalam terawih Ramah orang tunggu nak semalam terawih bersama dengan Nabi Nabi kata aku bimbang kalau makin ramah, makin kuat, makin stabil, makin ramah ratu bik semaya terawih ni, aku bimbang takut-takut Allah turunkan ayat mewajibkan semaya terawih. Sebab tu Nabi kata, aku tak keluar pada malam tersebut. Sehingga akhir hayat Nabi. Sebab wahyu tengah turun, Nabi bimbang takut turun wahyu, kita kira wajiblah semaya terawih ni. Maka ramai di kalangan kita akan berdosa Saya hanya Nabi kepada umat dia takut berdosa Maka Nabi tak keluar semayah terawih Jadi orang, -orang tak terbit semayah terawih juga Lepas pada Nabi tak ada ni pun Berkali wahyu turun atas dia berkali. Dia takut turun ayat Wajib semayah terawih atas dia ha, Maka nyanyi habis orang lain Pakat kena wajib belakang Ha, sebab tu jangan buat ujah dia kata sunnah nabi tiga malam tu baik semalam tarawih patut dak Waktu Nabi tak apa wahyu tengah turun Zaman kita ni wahyu sudah pun terputus Maka tidak ada lagi turunnya wahyu Sebab itu sahabat Nabi Melaksanakan ibadat salat terawih ini berjemaah ramai-ramai Zaman sahabat lagi Tuan-tuan yang dirahmati Allah SWT sekalian Hari ini kita ngajar sahabat pukul sembilan sebab ada majlis perasmian yang lain. majlis perasmian yang lain. Dalam kesempatan masa yang Peringkah ni Allah subhanahu wa ta'ala sebut Bila kita sebut sahaja Ramadhan Kita kena ingat Atas dunia ni Allah ta'ala cadai kepada kita Ada masa yang diberkati Begitu juga ada tempat Yang diberkati dan ada benda yang diberkati Masa Tempat dan benda Masa yang diberkati ialah bulan Ramadhan sebulan dipenuhi dengan keberkatan kebaikan daripada Allah Subhanahu wa taala tempat yang diberkati tempat seperti Mekah tempat-tempat seperti Madinah tempat yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala ada benda yang diberkati oleh Allah benda yang diberkati oleh Allah yang disebut dalam hadis Nabi di antaranya ialah air zamzam Allah bagi keberkatan Namun semua keberkatan ini kita kena ingat Bukan kerana dia lah Kita mendapatkan mustajaban doa bukan kerana dia lah Tapi kerana iman dan kebergantungan kita kepada Allah Lama boleh pergi ke Mekah Dan Abu Jahal mula duduk Mekah Tempat yang diberkati Tetapi Allah tidak berikan hidayah dan keimanan kepada dia. Walaupun dia duduk tempat yang diberkati tapi hidup dia tak berkat. Dia mati dalam keadaan menentang perjuangan Islam. Dia mati dalam keadaan tidak beriman kepada Allah maka tak berkat. Walaupun duduk di Mekah tempat yang diberkati. Begitu juga ada yang masa yang diberkati seperti bulan Ramadan. Semua orang melangkah ke bulan Ramadan kalau dia panjang umur. Orang baik, orang soleh, orang jahat semua akan masuk melangkah ke bulan Ramadan. Yang diberkati oleh Allah ialah bulan Ramadan. Tapi tidak semua orang mendapat keberkatan daripada bulan Ramadan. Hanya orang baik yang beriman kepada Allah yang dipilih oleh Allah untuk diberikan segala kebaikan dan keberkatan Ramadan sahaja yang dapat. Tidak semua orang dapat. Sebab tu kalau orang tanya apa bulan Ramadan ni ada juga orang jahat. Sebab tidak semua Allah Ta'ala bagi kebaikan. Kebaikan itu mestilah seiring dengan syariat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kebaikan bukan berdasar kepada akal pemikiran kita. Kita ikut syariat Allah Subhanahu Wa Ta'ala kita ikut sunnah yang diajar oleh Nabi SAW, kita diberikan kebaikan dan keberkatan oleh Allah. Berkat ni arti kebaikan dan limpahan kebaikan daripada Allah. Sama lah juga dengan benda yang diberkati. Yang disebut oleh Nabi SAW. Yang tak disebut oleh Nabi, sekadar kita kata, maka dia belum tentu membawa kepada keberkatan. Sudah pasti tidak membawa kepada keberkatan. Orang nego jual macam-macam benda pelik. Ha, ni botu ngah panuh letak lah. Kayu kokak lah. Dia kata berkat. Nabi tak sebut. Yang Nabi sebut. Ma'u zam lima syuribalah. Air zam-zam itu. Bergantung atas peminum dia. Nak minta gapo tu yang mustajab. Tapi bukan kerana air zam-zam. Kerana keimanan dia kepada Allah. Dengan sebab minum air zam-zam. Sebab tu agama ni tuan-tuan Kita kena guna Wahyu daripada Allah untuk kita faham Bukan berdasar kepada akal Ada orang pergi jual Ke Ambo satu hari tu dia kata jual Wasabih Wasabih ni kayu kokak Kayu kokak ni hak bekas Tok Guru Tok Guru tu mati dah Dia ngatik lama 30 tahun ngatik kayu wasabih ni Mereka kata apa ya Masa ni duk Madinah Dia kata 700 ya nak jual Tok guru ni mati dah. Tak tahu berapa puluh zikir, berapa ribu juta zikir dah masuk dalam WhatsApp. Harga 700 ria. Ya. Dia wak nego. Amo kata gap dia sejarah dia. Dia kata sejarah dia dulu zaman Nabi Musa. Nabi Musa kayu kokak ni lewat belah laut. Bahtera Nabi Nuh. Bahtera Nabi Nuh tak tergelar walaupun banjir menenggelamkan bukit pasal apa? Bahtera Nabi Nuh dibuat daripada kayu kokak dia lupa kepada ajaran dan syariat Allah Subhanahu wa taala. Nabi Musa boleh belah laut bukan sebab ajaib dan mukjizat kayu serta keberkatan kayu tersebut. Nabi Musa boleh belah laut kerana mukjizat yang Allah berikan kepada Nabi Musa alaihi Kalau tidak Firaun pun boleh ada satu kat kayu kokak. Nabi Musa belah dia tutup. Nabi Musa belah dia tutup. Boleh. Dia mampu untuk beli. Tapi bukan kerana ajaib Dan keramat kayu tersebut Tapi mukjizat daripada Allah subhanahu wa ta'ala Ini nak semudah kita faham Dia berkata jual kau orang lain Aku tak beli bagi begini ha? Benda yang diberkati Ay zam, zam Nabi sebut Ma u zam, -zam lima syuribalah. Sebab tu bila kita lalu tempat yang diberkati Kita jumpa dengan benda yang diberkati kita duduk pada tempat yang diberkati kita kena banyak berdoa dan bergantung kuat kepada Allah Subhanahu SWT Sebab itu tuan-tuan Bila kita melangkah masuk ke bulan Ramadan Banyak ayat-ayat yang diturunkan Selepas turunnya ayat memfardukan kepada kita puasa Allah turunkan ayat Menyuruh kita berdoa kepada Allah Subhanahu SWT Udu'uni astajib lakum kata Allah Udu'uni astajib lakum Kata Al-Imam Al-Munawi asalnya ayat ini turun khusus kepada nabi-nabi dan rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam. Sebab nabi-nabi dan rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam mereka ini diberkati oleh Allah, mereka diberikan dengan kemustajaban doa, iman mereka kebergantungan mereka kepada Allah sangat kuat. Sebab itu ud'uni astajib lakum, berdoalah kamu kepada Allah. Allah akan mustajabkan doa kamu. Ayat ini khusus untuk nabi-nabi dan rasul-rasul alaihi wassalam. Apabila Allah ingin melebar luaskan kemustajaban doa kepada umat Nabi Muhammad, maka Allah jadikan kepada kita kata Al-Imam Al-Munawi, Allah jadikan kepada kita bulan Ramadan kerana bulan Ramadan keimanan kebergantungan kuat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu Allah taala buat bulan Ramadan. Bermakna doa kita juga di bulan Ramadan akan dimustajabkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagaimana ayat ini turun asalnya kepada nabi-nabi maka kita juga boleh mengambil manfaat yang sama kemustajaban doa sebab itu Allah jadikan kepada kita khusus adanya bulan Ramadan. Begitu juga ayat wa idza saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza daa Apabila hamba-ku berdoa kepadaku kata Allah. Apabila hamba-ku mencari-cari aku, berdoa dan meminta kepada-ku, fa inni qarib, sesungguhnya aku itu dekat kepadanya. Ujibud da'watad da'an, aku akan menjawab, memustajabkan kesemua doa manusia yang berdoa kepadaku. Kata Ali Ali Mufassirin. Ayat ini juga diturunkan Selepas daripada Allah turunkan ayat Memfardukan kepada kita puasa Bermakna bila kita berada di bulan Ramadan Kita berpuasa Kita berada pada satu dan detik Dan ketika yang sangat dekat kita dengan Allah Subhanahu SWT Bila kita dekat dengan Allah Taala ni, Maka yang paling baik kepada kita Memperbanyakkan doa kepada Allah Kerana bulan Ramadan itulah yang dikatakan Bulan yang penuh dengan keberkatan bila berkat kita berdoa kepada Allah dengan penuh keimanan. Allah akan mustajabkan doa kita. Sebab itu Allah Taala buat kepada kita adanya bulan Ramadan. Batu bila kita jumpa dengan benda berkat, kita berada pada tempat yang berkat, kita duduk pada masa yang diberkati, kita berdoa kepada Allah. Bila kita baca sejarah salafus salih di kalangan orang saleh Al Imam Ibn Hajar Al Asqalani sebagai contoh nak ambil manfaat daripada benda berkat Al Imam Ibn Hajar Al Asqalani dia kata mula-mula sekali dia boleh minum air zam dia berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala air berkat ni supaya Allah memberikan kepada dia ilmu yang setaraf dengan tok guru dia Al Imam Az-Zahabi Al-Imam Al-Zahabi tu guru kepada Ibn Hajar Al-Asqalani. Dia kata bila dia jumpa air zamzah, boleh minum air zamzah. Zaman dulu payah. Kena pergi Mekah nak minum air zamzah. Kali pertama dia kata dia boleh minum air zamzah. Dia berdoa kepada Allah. Ya Allah, jadikanlah ilmu aku ini setara dengan ilmu Al-Imam Al-Zahabi. Tu guru dia. Kemudian Selepas 20 tahun pula baru dia boleh minum air zam-zam Air yang diberkati yang Nabi kata Air zam-zam ni atas kita niak nak gapa Ta'ala mustajab doa Lepas 20 tahun baru dia boleh minum air zam-zam pula Dia berdoa kepada Allah Dia kata Ya Allah aku jadikanlah ilmu aku Lebih hebat daripada ilmu guru aku Al-Imam Al-Zahabi Dia minta itu Sebab itu, Al-Imam As-Sakhawi kata, memang terbukti ilmu Ibn Hajar Al-Asqalani khususnya dalam bidang hadis ini jauh meninggalkan ilmu guru dia Al-Imam Az-Zahabi. Al Allah Ta'ala mustajabkan doa dia. Jadi bila kita boleh minat izam siapa, kita niat lagu itulah. Kita niat lagu itu, kita niat benda-benda baik. Kemudian Al-Qadi Abu Bakar Al-Arabi Ini cerita Dia kata Waktu mula-mula dia Boleh minum air zam-zam Dia berdoa kepada Allah Supaya Allah memberikan kebijaksanaan Dan ilmu yang banyak kepada dia Dan dia tulis dalam kitab dia Dia kata Silapnya aku terlupa untuk aku berdoa juga pada waktu itu Supaya Allah jadikan aku ni rajin untuk beramal dengan ilmu yang aku ada Menyebabkan aku ni kalau buat ilmu bijak dia kata Lebih bijak daripada orang lain, cepat Tapi bila buat beramal aku rasa berat sikit Sekali lagi dia kata kalau aku boleh minum air zam-zam Aku akan berdoa kepada Allah Ya Allah itu aku supaya jadikan aku ni rajin untuk beramal Ani ha, kata Al-Qadi Abu Bakar Al-Arabi. Jadi kita pun kalau berasa malah nak beramal bulan Ramadan tu, doa. Dulu bulan Ramadan ni diberkati oleh Allah. Kita kata buat apalah, masuk malam kedua, malam pertama ramal lagi, malam kedua kau kurang, kau kurang, kau kurang. Ha, waktu tu berdoa kepada Allah, ya Allah, di bulan yang penuh keberkatan ini aku berdoa kepadamu supaya jadikan aku ni rajin untuk semaya terawih beramal. Ha. Aladai Zamzah pula kau molek. Awas sebes puasa ni tak sah lah. Allah berikan keberkatan kepada kita insya Allah. Kalau boleh pergi Mekah pula ke orang malam. Ha, kerana orang yang mengerjakan amrah di bulan Ramadan ini. Sama pahala dia yang mengerjakan haji. Ha, diberkati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi kalau kita duduk dalam bulan Ramadan. Lepas duduk pula Mekah. Pah boleh minum pula air yang diberkati Maka itu adalah pilihan yang terbaik ha, Bukan nak ngeping travel aja sugi umrah tak ni Amorayak benda yang dinyatakan oleh Nabi SAW Tuan-tuan dirahmati Allah SWT sekalian Sebab tu Allah jadikan kepada kita bulan Ramadhan ni Kita nak minta apa boleh belakang dan juga Allah jadikan bulan Ramadhan untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Dengan segala kebaikan kita boleh buat Ada hadis menyebut Man sama Ramadhan, man imana wahti sahabat Gufira ma taqaddama min zambih Barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadhan Dengan penuh keber, dengan penuh muhasabah Menghitung, menghisap diri Dengan penuh mengharapkan keampunan daripada Allah Allah akan ampunkan kesemua dosa dia ada riwayat mengatakan Dia ampunkan dosa orang yang beriman ini Orang yang berpuasa di bulan Ramadan Seperti mana Bayi yang baru dilahirkan oleh ibu dia Tak ada dosa Bermakna tuan-tuan Allah jadikan kepada kita bulan Ramadan Memang sengaja Allah jadikan Untuk memasukkan kita ke dalam syurga dia Allah nak buh dalam syurga Allah sayang kepada kita Allah jadikan kepada kita Ramadan. Pernah satu hari Nabi tanya kepada Abu Bakar. Nabi tanya kepada sahabat yang ramai. Nabi tanya, "Hari ini siapa di kalangan kamu yang berpuasa?" Abu Bakar mengata, "Ana ya Rasulullah." Aku wahai Rasulullah. Pada hari ini kata Nabi, "Siapakah di kalangan kamu yang telah memberi makan orang-orang miskin Maka Abu Bakar kata ana ya Rasulullah. Nabi tanya lagi kepada sahabat yang ramai di hadapan dia, siapa di kalangan kamu pada hari ini yang sudah pun menziarahi orang yang sedang sakit dan uzur. Lalu di kalangan sahabat itu Abu Bakar mengatakan ana ya Rasulullah. Dan Nabi tanya lagi kepada sahabat Siapa di kalangan kamu pada hari ini sudah pun mengiringi jenazah ke kubur? Lalu ramai-ramai sahabat tadi Abu Bakar kata ana ya Rasulullah. Lalu Nabi menyatakan tidak akan terhimpun empat perkara tadi di atas seorang manusia melainkan Allah akan berikan syurga kepadanya. Artinya kita puasa kita ziarah orang sakit Kita berikan makan orang-orang miskin Dan kita mengiringi jenazah ke kubur Ini amalan-amalan Yang hanya dilakukan oleh ahli-ahli syurga Jadi kalau kita boleh puasa dan kita sudah Ini amalan ahli syurga Sudah pasti kita puasa dalam keadaan betul-betul Kita menjaga beriman Dan sesungguhnya berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah akan mustahjabkan doa kita dan bila kita berdoa Kita kena yakin Allah mustahajakan doa kita Kata Sayyidina Umar Dia kata Ana la ahmilu hammal ijabah Walakin ahmilu hammal du'a Wa idha ulhimta bid du'a Fa innal ijabah ma'ah Kata Sayyidina Umar Aku tidak bimbang Allah talak doa manusia Tetapi aku bimbang Kata Sayyidina Umar Manusia tersebut tidak pernah terlintah pun untuk berdoa dan meminta kepada Allah. Dia tak terlintah. Tak terfikir pun dia nak doa sendiri minta dengan Allah Subhanahu taala. Dia tunggu tu email je doa. Ataupun dia buat majlis baca doa. Temel lagi rumah hamba ada melah kami sikit warga dia, tak ada orang majlis baca doa. Buat majlis baca doa. Jadi selama kini dia tak ada doa kepada Allah. Padahal kata Umar, Kata Serina Umar Apabila seseorang manusia itu Diberikan ilham oleh Allah Untuk berdoa dan minta sesuatu Sebenarnya ilham itu hanya Dicetuskan oleh Allah Memang Allah nak bagi Apa yang diilhamkan kepada orang itu Kepada dia Cuma tunggu dia minta ya? Kita kena ingat Kita boleh berfikir Kita boleh berfantasi Kita boleh berilham ini ilham itu hanyalah dengan keizinan Allah. Apabila Allah izinkan kepada kita untuk ilham sesuatu perkara, telitah satu perkara, nak minta dengan Allah Ta'ala. Maka sebenarnya memang Allah Ta'ala nak bagi dah benda kita nak minta tu cuma tunggu kita minta. Tuan-tuan, ya. kalau kita sedar perkara ini, maka bila kita melangkah ke bulan Ramadan, kita sangat banyak minta dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah akan berikan kepada kita dengan segala apa yang kita minta ana inda dhanni abdi bi kata Allah dalam hadis kursi aku bergantung kepada bagaimana hamba-ku itu sangka kepada aku kalau hamba itu sangka bahawa tak ada apa aku minta ni boleh jadi Tuhan terima boleh jadi Tuhan tak terima ataupun aku tak ada tangan apa orang kat tangan tak ada belaka mengikut email doa aku doa kita kalau setara tu Tuhan tak mustajab doa kita nak sampai kepada tahap kita yakin Tak ada sebab Allah Ta'ala talak doa kita Maka kita kena ada ilmu yang banyak Kita kena mengaji banyak Dan kita kena tahu tentang saat dan ketika dimustajabkan oleh Allah Antara waktu yang diberkati oleh Allah juga Satu per tiga akhir daripada malam Itu waktu yang diberkati oleh Allah Yang dimustajabkan oleh Allah Mintalah apa saja tuan-tuan dalam bulan Ramadan Di antara benda kita kena minta Ialah kita kena minta syurga Aku tanya kepada Nabi Kalau kalau jumpa dengan Malam Al-Qadha nak minta ke apa? Oh nak minta kereta, posyek nak minta ke apa dah Tak ada Nabi kata Kalau nak minta dengan Allah Ta'ala Maka minta lah syurga Jangan boleh doa, doa Dia kata Tuhan aku tak layak syurga Lepas tu, nak pergi mana? saya kata kalau mu nak minta benda mu kena minta dengan aku kena minta syurga. Kena minta syurga. Ni dia ayat dia tak layak nak masuk syurga. Lepas tu mu nak gimana? mana? ni tak kena. Ha, mukhalafah dengan apa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. akhirnya mu nak sebut satu cerita. Sahabat Nabi radhiyallahu anhu Satu hari Nabi duduk dalam majlis Ramai-ramai dengan sahabat Nabi kata sayyatu alaikum rajulun min ahli jannah Akan mari selepas daripada ini kepada kamu akan masuk melalui pintu masjid ni seorang lelaki di kalangan ahli syurga. Lalu sahabat tunggu siapa ni? Hak Nabi sebut nak masuk ni ahli syurga. Sahabat tunggu. Kemudian sahabat pakat tengok masuk seorang lelaki yang janggut dia basah dengan wudu. Tangan dia dia pegang selipar dia masuk dalam masjid dan dia tidak dikenali bukan sahabat yang masyhur tapi nabi kata dia ahli syurga esok pula sebelum semaya nabi kata sayyatu alaikum rajulun min ahli jannah lepas ni akan masuk pula kat pintu hospital mari ni ahli syurga Maka sahabat tunggu Bila tunggu sahabat terkejut Sebab tengok orang yang sama Sebagaimana Hak Nabi sebut kemari Orang itu juga masuk Melalui pintu masjid itu Dan Nabi kata dia ahli syurga Kemudian sapa hari ketiga Nabi kata saya tu alaikum rajulun min ahli jannah. Akan mari selepas daripada ini kepada kamu seorang lelaki di kalangan ahli syurga. Sahabat tunggu siapa pula hari ketiga ni? Tiba-tiba masuk kali ketiga tu Orang yang sama sebagaimana Orang yang kemarin dan kemarin dulu Tiga kali Nabi kata dia ahli syurga Lalu sahabat Nabi Sahabat Nabi ni dia temua dengan amalan Dia suka mencari-cari apa amalan terbaik Lalu ada seorang sahabat nama Abdullah Ada riwayat kata Abdullah bin Amru ada riwayat kata tak jelas siapa Abdullah ni. Sebab Abdullah di kalangan sahabat Nabi ni ramah. Sehingga ada kitab tulis Al-Abadillah inda sahabah. Orang nama Abdullah di kalangan sahabat Nabi. Ada sebut, ada sebuti kitab. Kita ramah-ramah nak cari nama Abdullah seorang payah dalam ni. Tapi sahabat Nabi ramah nama Abdullah. Ada kitab sebuti tulis Al-Abadillah inda sahabah. Kemudian Abdullah tadi Turut lelaki ahli syurga tadi Sapa ke rumah dia Bila sapa ke rumah dia Abdullah tadi sebut Inni la haitu abi Aku ni baloh dengan ayah aku Fa tu Dan aku bersumpah tak akan balik ke rumah selama tiga hari Dia kata aku baloh dengan ayah aku Aku sumpah tak akan balik ke rumah tiga hari Boleh tak aku nak tupai tidur rumahmu Ada kata boleh tak ada apa-apa ha? Sebenarnya dia nak ngita Gapa dia amal istimewa ahli syurga ni Sehingga Nabi jamin syurga selama tiga kali Lalu Dia tidur di rumah kawin ni Dan bila tiba waktu malam Dia tengok gapa dia amal leha kawin ni buat Dia bangun semaya tahajud Abdullah ni bangun semaya tahajud Ahli syurga tu tidur Dan dia kata aku tak tengok pun. Ha, selepas habis tiga hari, dia pun jumpa lah dengan tuan rumah ahli syurga ni dia kata, sebenarnya aku tak balas dengan ayah aku, cuma aku wak lolok ya. Sebab aku nak duduk rumah mu, aku nak tiru amalan mu yang kamu buat. Kan aku dengar Nabi sebut kamu ni tiga kali ahli syurga. Jadi aku sebenarnya wak lolok, minta maaf rakyat semula, betul semula. Jadi kalau kita salah kecil tak kena pun kita kena betul semula. Kemudian tapi aku kecewa dia kata bahasa aku bila tidur rumah mu aku tengok tak ada pu amalan istimewa mu buat mu tidur غير انه اذا تعار او تقلب على فراشي ذكر الله تعالى وكبر malaikat apabila Ali syurga tadi bila dia tidur dia balik lenguh balik kau tu dia kata Allahu akbar dia balik kau ni Allahu akbar Semai tahajud tak bila tiba waktu subuh dia bangun semai subuh berjemaah. Biasa lah. Sebab kita kita mulah kita kira. Sebab tu Abdullah kata sebenarnya aku tak balas dengan ayah aku cuma aku dengar Nabi kata mu ni ahli syurga dan aku nak belajar apa amalan yang kamu buat sehingga kamu menjadi begitu istimewa. Tapi aku kecewa sebab aku tahu mungkin mu nak susu. Bila kau ada mu susu. Lalu Abdullah tadi pusing dan nak balik ke rumah dia. Ahli syurga tadi panggil mari sini. Dia kata apa yang mulia itulah amalan aku Ghaira anni La ajidu fi nafsi Ghasha Wa la ahsudu ala ahdin minal muslimin Ala khairin atahu allahu iya Melainkan aku ni dia kata dia tak banyak Tak ada amalia tu lah Aku tengok tu lah aku yang aku buat Bila tidur balik lengah sebut Allahu Akbar Bila mana subuh aku bangun sembahy subuh berjemaah oh. tapi aku ni dah kata la ajidu fi nafsi ghasha wala ahsudu ala ahadin minal muslimin ala khairin ataahulllahu iya dekat dalam diri aku tak ada pun perasaan untuk mengkhianati orang lain tak ada perasaan dalam diri aku nak kena nak kat ke orang hati aku tak tak jahat lagu tu wala ahsudu ala ahadin minal muslimin ala khairin iya dan aku juga tidak dengki dan hasad di atas nikmat yang Allah berikan kepada sesiapa sahaja di kalangan orang-orang mukmin yang lain kalau orang boleh nikmat walaupun aku tak boleh aku tak rasa sikit abu nak deki dia kata lalu kata Abdullah inilah amalan istimewa kamu yang melayakkan kamu diiktiraf oleh Rasulullah sebagai ahli syurga yang sukar untuk ada pada orang-orang yang lain. Nak oya'nya nak masuk syurga ni antaranya jaga benda-benda begitulah. Ha? La la ajidu fi nafsi ghasya. tak pernah telitah nak akan nak orang. Ha jangan nak akan nak orang. Tama-tama wak kena kepada perjuangan Islam. Kau lagi tak boleh wakana kepada hukum Allah Subhanahu taala. Ambo tak ada sebut kemarin ambo duduk di parlimen. Ha baru habis sidang parlimen kemarin. Ha bila kita bila tokoh presiden kita bawa untuk pindah akta 355 untuk memperkasakan mahkamah syariah. Bukan bawa hukum hudud semua sekali lagi tapi sebahagiannya untuk pindah di peringkat persekutuan supaya sebahagiannya kita boleh laksanakan apa yang kita luluskan NMN jenayah syariah 2 di negeri Kelantan ni dapat dilaksanakan tak ada betul lagi tu nyopak kat bangun lawa belakang tu Ambo tak duka cerita kalau di kalangan orang bukan Islam di kalangan ahli-ahli pahlima bukan Islam kita ahli-ahli pahlima empah kita diberikan dengan pendidikan kita kata tak apa kalau dia lawa pun kita jangan tapar dia walaupun dalam perut kita ambo orang muda ni berasa dia ni aku ni pahal tapi tidak begitu Islam. Kita tahu dia lawa kerana dia jahil. Allahumma di qaumi fa innahum la ya'lamun. Kerana dia jahil dia tak terima Islam, dia tak faham Islam. Tapi yang menduka ceritakan kita. Apabila ada juga di kalangan ahli parlimen yang beragama Islam. Cuba juga untuk mengganggu kelicinan perjalanan pembentangan enakmen pindaan tersebut. Macam-macam lah dia guna hujah. Dia kata selama kening Bapa kita bawa private members be di parlimen tak pernah dilayar oleh kerajaan. Tiba-tiba hari -tiba ni kerajaan layar. Ada juga orang gila mikir lagu ni. Kita dok berjual mitok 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 tiba-tiba bila orang bui kita kata bapa bui mula tak bui. Dia munak kata tak Kalau kita bahasa kasar kata munak kata tak Selama kena kita berjual bila kita dapat dia kata bapa bui. Jangan anti climate lagu tu dan kita kena ingat ancaman daripada Allah Subhanahu taala. Allah taala kata wa idza qilal lahum ta'alu ila ma anzalallahu wa ila ar-rasul raaital munafiqina yasudduna 'anka sududa. Apabila kamu berusaha berjuang mengajak manusia kepada hukum Allah dan kepada hukum rasulnya maka kamu, kamu kalau nak kenal orang munafik mereka yang terang-terang berusaha menghalang sesungguh-sungguh halangan untuk daripada perkara tersebut berjaya ra'aital munafiqin kamu akan lihat orang munafik itu berusaha sedaya mungkin untuk menghalang daripada pelaksanaan tersebut kita jangan masuk sebahagian daripada mereka wallahu taala alam aqul qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh takbir